dalam pembelajaran maya. So untuk minggu ini dalam pembelajaran ekonomi tingkatan 4, cikgu akan teruskan dengan tajuk yang ketiga iaitu wang, bank dan juga pendapatan individu. individu. Okey, untuk pembelajaran maya iaitu di mana cikgu di mana pelajar perlu melihat video yang diberikan oleh guru. Selepas itu sebarang persoalan perlu dikemukakan dalam grup WhatsApp yang diberikan. Jom. Okey, baiklah kelas Kita sambung untuk minggu yang kedua pada bulan 4 ni Di mana untuk kelas ekonomi tingkatan 4 Okey, itu untuk uh, minggu lepas cikgu dah terangkan Iaitu bab yang ketiga iaitu di bawah tajuk Wang, bank dan juga pendapatan individu Okey, untuk minggu ini cikgu akan fokus iaitu Iaitu pendapatan individu Okey, cikgu record balik untuk minggu lepas kelas Cikgu dah terangkan iaitu berkaitan dengan Okey, berkaitan dengan wang Okey, cikgu highlight kat sini okay, wang, bank dan juga pendapatan individu, ok. Cikgu highlight kat sini, Okey, So, cikgu harap kamu masih ingat lagi apa yang cikgu terangkan pada kelas minggu lepas, iaitu wang, bank dan juga pendapatan individu. Okay, cikgu terangkan itu apa maksud wang dan juga fungsi-fungsi wang dan juga bank. Okey, so untuk minggu ni cikgu akan fokus iaitu di bawah tajuk, iaitu pendapatan individu, Okey So, cikgu harap kamu beri perhatian sikit di bawah tajuk ini sebab selalu soalan ini ditanya dalam peperiksaan. Okey, pendapatan individu. Sebelum tu juga akan terangkan apa itu pendapatan. Okey, pendapatan merupakan sumber iaitu duitlah pendapatan iaitu pendapatan daripada mana kita dapat. Contohnya gaji lah. Ha, gaji tu merupakan pendapatan bulanan kita. Contohnya kita bekerja kita dapat duitlah. Okay, and then untuk pendapatan individu. Okay, dalam pendapatan individu, dalam pendapatan individu dia terbahagi kepada tiga sektor. Eh. Okay, dalam ekonomi dalam pendapatan individu ni dalam pendapatan individu dia terbahagi kepada dia terbahagi kepada dua kan? Okay, dia terbahagi kepada tiga sektor. Eh. Okay, kita tengok yang pertama. Okay. dalam pendapatan individu dia ada yang pertama ialah sektor ekonomi. Cikgu Haila kat sini ialah sektor ekonomi terdiri daripada kita akan keterangkan satu per satu iaitu sektor utama. Okey, apa yang ada dalam sektor utama ini? Okey, untuk sektor ini dikenali sebagai sektor primer eh. Dalam sektor utamanya dikenali sebagai sektor primer dan juga sektor ini dia melibatkan pengeluaran secara langsung. Okey, dia buat pengeluaran secara langsung daripada sumber alam semula jadi tanpa mengubah suai bentuk barang. Ha daripada daripada ah uh, dia buat secara langsunglah daripada sumber alam semula jadi terus menghasilkan produk tersebut. Itu merupakan sektor utama. Manakala aktiviti dalam seto ini terdiri daripada okey so untuk seto utama ialah terdiri daripada pertanian okey pertanian perternakan pelombongan dan kuari perikanan dan juga perhutanan okey ini merupakan seto utama saya berharap kamu beri perhatian di mana seto utama terdiri daripada pertanian perternakan pelombongan kuari perikanan dan juga perhutanan Okey, contoh pekerjaan ialah pekerjaan pelantar minyak, okey di pelantar minyak, pertani dan juga nelayan. Ini merupakan sektor utama eh, sektor utama. Okey, kita pergi yang kedua ialah sektor yang kedua. Okey, untuk sektor yang kedua ini pula Okey, di bawah sektor yang kedua pula ialah sektor ini juga dikenali sebagai sektor sekunder eh ataupun dikenali sebagai sektor sekunder. Okey, setor ini dia melibatkan aktiviti memproses bahan mentah. Okey, kamu ingat, yang kedua ni dia proses bahan mentah. Yang pertama tadi daripada bahan sumber asli terus menghasilkan produk. Yang ni dia menghasilkan menghasilkan bahan mentah kepada bahan separuh siap. Daripada bahan mentah dia buat barang separuh siap atau bahan siap terus daripada bahan mentah ni. Ini merupakan sektor yang kedua. Apa dia aktiviti dia? Aktiviti dalam sektor ini terdiri daripada aktiviti perkilangan dan juga per, bim, pembinaan. Perkilangan dan juga perkilangan eh. Perkilangan dan juga pembinaan. Contoh pekerjaan ialah be, uh, pekerja kilang am, tukang jahit, membuat kasut dan juga juru elektrik. Okey, boleh? Okey, kita pergi yang ketiga pula ialah sektor yang ketiga. Okey, di bawah sektor yang ketiga ialah sektor ini juga dikenali sebagai sektor perkhidmatan eh. Sektor perkhidmatan ataupun Uh, sektor ini menyediakan perkhidmatan. Okey, dia sediakan apa? Dia sediakan perkhidmatan seperti okey, sektor yang ketiga ialah perbankan, pengangkutan, kesihatan dan juga dan sebagainya kepada masyarakatlah. Okey, terdapat tiga jenis perkhidmatan utama iaitu perkhidmatan pengeluar. Okey, untuk sektor yang ketiga ni ada perkhidmatan pengeluar, perkhidmatan kerajaan dan juga perkhidmatan lain. Okey, manakala sektor ini dia merupakan pelengkap kepada sektor utama dan juga sektor kedua. Pelengkap kepada yang utama ni kedua lah. Okey. Contoh pekerjaan ialah doktor, peguam, penyanyi, pegawai bank dan juga pakar perunding. Okay, so saya sudah terangkan mengenai sektor ekonomi. So kamu boleh ingatlah dalam sektor ekonomi dalam pendapatan itu ada tiga. Yang pertama ialah sektor utama ataupun sektor premier. Yang kedua ialah sektor yang kedua ataupun uh, sektor sekunder. Yang ketiga ialah sektor ketigalah. Uh, ketiga lah. Okay, so kamu boleh ingat eh. Okay, boleh. Okey, teruslah kita pergi kepada yang kedua ialah faktor Okey, faktor pemilihan pekerjaan. Okey, terdapat beberapa uh, terdapat beberapa faktor pemilihan dalam pekerjaan. Okey, faktor-faktor yang pengaruh pemilihan pekerjaan. Kita tengok yang pertama, cuba kita terangkan satu persatu. Okey, yang pertama ialah berkaitan dengan upah. Okey, upah. Apa itu upah? Upah ni ialah kalau kita buat kerja, kita dapat upah. Dapat imbuan itu merupakan upah. Okey, upah yang tinggi dan juga lumayan lah. Semua orang nak upah yang tinggi kan? Kalau kamu banyak buat kerja, kamu dapat upah yang banyak lah. Kalau kamu buat kerja yang sikit, kamu akan dapat upah, upah yang sedikit lah. Okey, yang kedua ialah minat. Okey, cikgu highlight kat sini. Yang kedua ialah faktor pemilihan dari segi minat lah. Okey, minat eh. Okey, minat ni penting juga. Kenapa minat ni penting? Ah, ha, kenapa penting minat? Okey. Sebab kalau kita tak minat pada kerja, kita tak akan minta lah kerja tu. Maknanya minat ni penting. Kita minat kerja tu, kita minta. Kalau tak minat, jangan minta. Dia mempengaruhi seseorang pekerja lah. Okay, yang ketiga ialah suasana tempat kerja. Okay, suasana tempat kerja ialah maknanya kita nak kerja tu sana yang macam mana? Ah, okay, mana suasana yang yang uh, suasana yang harmoni, suasana yang bersih semua kan? Okey, itu adalah suasana tempat kerja. Okey, seterusnya ialah pengalaman, okey, pengalaman dan kemahiran. Okey, so kita bergantung pada pengalaman kita. Kita pernah kerja tak bidang tu? Kalau kita ada pernah kerja, so kita dah ada kemahiran dah. Kita boleh buat kerja dengan baguslah. Betul ah ha, itu pengalaman. Okay, seterusnya ialah pengaruh keluarga. Okay, mempengaruhi pengaruh keluarga juga. Kalau keluarga kita cakap pergi, pergilah ikut kepada keluarga lah. Okey, seterusnya ialah faedah sampingan. Apa dimasukkan dengan faedah sampingan ni? Ia eh, apa yang dimasukkan dengan faedah sampingan? Faedah sampingan ni contohnya kamu minta kerja kan, kamu nampak apa selain daripada gaji yang terdapat. Contohnya ada bonus, ada cuti, ada rawatan perubatan, ada allowance, ada penginapan. Itu merupakan faedah sampingan eh. Okey, yang ke seterusnya ialah jarak. Okey, jarak ni kita nanti berat juga. Sebab kita nak kerja, kita dapat kerja kita dapat jarak daripada rumah kita, tempat tinggal kita sebab ini efek kepada kita punya waktu masuk kita. Ha, kalau kita jarak kita jauh, efek kita kita akan masuk selalu lambat lah. Itu ha, kita nak jarak daripada rumah kita ke tempat kerja. Okey, kelayakan akademik ini yang penting juga, kelayakan akademik ini. Kalau kita minta kerja bersuai dengan kelayakan akademik yang kita ada. Contohnya kita lepasan diploma, so kita kena lihat kelayakan dia apa. Dia nak lepasan diploma, so kita boleh mohonlah jawatan tersebut. Kalau dia kata jawatan tersebut hanya untuk lepasan ijazah sahaja. So kamu ada kamu hanya ada diploma, so kamu tak layak untuk minta jawatan tersebut. Itu merupakan kelayakan akademik. Okey. Seterusnya ialah keadaan, kita juga akan terangkan lagi lah ni. Seterusnya ialah keadaan ekonomi. Apa yang dimaksud dengan keadaan ekonomi pula? Okay. Keadaan ekonomi, okay, mempengaruhi juga kalau kita tak kerja. Okay, kalau ekonomi kita stabil, so kerja ni mudah dia dapat lah. Kalau ekonomi kita kurang stabil, so kerja pun payah dapat sebab ekonomi, peker, majikan takkan ambil pekerja lah sebab ekonomi jatuh eh. Okay, yang last sekali ialah prospek ke kerjaan lah. Kita tengok dari segi kerja kita apa jawatan yang kita nak, apa yang kita minat jawatan tersebut eh. Okey boleh faham? Itu merupakan faktor-faktor yang mempengaruhi pemilihan pekerjaan lah. Ok, lokasi penting juga kerajaan akademik, pengalaman dan kemahiran. Okey, sasaran so, tempat kerja. Okey, yang ketiga ialah kita tengok dari segi jenis pendapatan. Okey, yang ketiga ni juga ialah kat sini jenis pendapatan individu. Okey, jenis pendapatan individu dia ada dua jenis. Okey, yang pertama ialah iaitu sewa. Yang kedua, okey, yang pertama ialah sewa, yang kedua ialah upah eh. Okey, so pendapatan individu dia merupakan ganjaran yang diterima oleh individu dalam suatu tempoh masa tertentu. Itu merupakan jenis pendapatan individu. Okey, pendapatan individu. Okey, so kita tengok yang pertama ialah dari segi sewa. Apa yang dimasukkan dengan sewa? Okey. Okey, tengok. Modul kamu ada eh. Jenis diterangkan. Okey, yang pertama ialah dari segi sewa. Apa yang dimaksudkan dengan sewa? Sewa merupakan ganjaran. Okey. Kita tengok kat bawah ni ialah okay, sewa. Sewa merupakan ganjaran kepada pemilik kan ni. Yelah ni cikgu terangkan kat sini ialah sewa. Okay, sewa merupakan ganjaran kepada pemilik faktor tanah. Pemilik faktor tanah menerima sewa kerana sanggup memberikan hak penggunaan kepada orang lain. Kadar sewa ialah berdasarkan lokasi permintaan dan juga kegunaan tanah. Itu merupakan sewa. Okay, boleh? Seterusnya kita pergi kepada upah. Okay. Jenis yang kedua ialah upah. Apa yang masuk dengan upah? Upah merupakan ganjaran kepada faktor buruh lah. Maksudnya upah ni diberi kepada pekerja yang melakukan kerja tersebut. Okey boleh. Buruh menerima upah kerana menyumbangkan tenaga fizikal dan mental dalam proses pengeluaran. Biasanya upah dibayar mengikut output yang dihasilkan. Maksudnya output yang dihasilkan ialah barang siap yang dihasilkan atau masa bekerja. Okey boleh. Itu merupakan upah. Okey, terdapat dua jenis upah iaitu upah wang dan juga upah benar. Apa yang dimaksudkan dengan upah wang ni? Okey, upah wang merupakan, okey kat sini eh, upah, okey merupakan upah yang diterima dalam bentuk ringgit dan juga sen lah. Ah ha, okey, contoh kat sini cikgu bagi tahu contoh satu, Encik Ahmad yang bekerja sebagai seorang pensyarah menerima gaji bulanan sebanyak RM7000. Maknanya 7000 tu merupakan upah dia lah. Okey, boleh? Manakala upah benar pula ialah merupakan jumlah barang dan perkhidmatan yang mampu dibeli oleh individu dengan sejumlah upah wang. Maknanya dia terima duit tu dia beli barang. Itu merupakan upah secara benar. Eh? Okey boleh faham? Okey yang ketiga C pula ialah apa dia? Okey kita tengok yang ketiga ialah. Okey turun sikit nota ni. Okey yang ketiga ialah faedah. Okey, apa dimasukkan dengan faedah? Faedah ialah ganjaran kepada pemilik modal wang eh. Okey, seterusnya ialah tengok kepada untung. Apa dimaksudkan dengan untung? Untung ialah ganjaran kepada usahawan lah. Untung ni mana kita buka perniagaan kita dapat untung. Mana ganjaran kepada perniagaan tersebut eh. Okey, boleh. Nak kira untung formulanya ialah jumlah hasil tolak jumlah kos. Itu dapatlah dia punya untung. Okey, seterusnya tengok dividen. Apa yang dimasukkan dengan dividen? Okey dividen ialah merupakan sebahagian daripada keuntungan syarikat dan dibayar kepada pemegang saham syarikat. Ini merupakan dividen. Dividen ialah sebahagian daripada keuntungan syarikat tapi kita bagi kepada pemegang saham. Yang beli saham kita kita bagi dividen kepada dia lah sebab dia dalam dia telah membantu syarikat kita dengan membeli saham. Okey boleh? Seterusnya ialah faedah pindahan. Apa yang dimaksudkan dengan faedah yang yang dimasukkan dengan bayaran pindahan. Okey, bayar bayaran pindahan merupakan pendapatan yang diterima. Okay, ni bayaran pindahan eh. Pendapatan yang diterima oleh individu yang tanpa memberi apa-apa sumbangan dalam aktiviti ekonomi. Itu pendapatan itu bayaran pindahan. Ganjaran kepada faktor yang tidak produktif, okey, yang tidak produktif. Okey, boleh? Okey, itu merupakan iaitu merupakan faktor jenis iaitu jenis-jenis pendapatan individu. Ingat eh. Ada faedah, ada untung, ada dividen, ada bayaran pindahan, ada sewa eh. Okey yang keempat ialah faktor yang mempengaruhi tingkat pendapatan individu. Okey apa faktor yang mempengaruhi pengaruhi? Okey kat ni. Kata yang terakhir untuk minggu ni cikgu keterangkan ialah faktor yang mempengaruhi tingkat pendapatan individu. Apa dia? Okay. So yang pertama ialah faktor yang pertama uh, ialah pilihan kerjaya. Apa yang dimaksudkan dengan pilihan kerjaya ni? Pilihan kerjaya merupakan, okay, cikgu terang kat sini pilihan kerjaya yang pertama ni ialah kerja yang melibatkan risiko tinggi dibayar gaji yang lebih lumayan berbanding dengan pekerjaan berisiko rendah. Gaji seorang jurutera lebih tinggi berbanding dengan operator pengeluaran kilang lah. Ini memerlukan pilihan kerjaya lah. Kalau kita kerjaya, kerjaya kita lebih bagus, so gaji kita akan lebih bagus lah. Okay, boleh? Berdasarkan kelayakan yang kita ada. Okay, boleh? Yang kedua ialah pilihan pendidikan. Apa pula dimasukkan dengan pilihan pendidikan? Okay, pemilihan Pilihan pendidikan pula ialah, ke okay, nombor dua ni, pilihan pendidikan yang cikgu lah kat sini, pilihan pendidikan. Okey, pilihan pendidikan merupakan individu yang mempunyai kelayakan akademik yang tinggi akan menerima pendapatan yang lebih tinggi berbanding dengan individu yang berpendidikan rendah lah. Contohnya kamu ada diploma, so maknanya gaji kamu berdasarkan diploma lah. Okey, boleh. Seterusnya, okey, dia akan pergi kepada kemahiran. Okey, apa yang dimasukkan dengan kemahiran ni? Kemahiran yang dimiliki oleh seseorang Seseorang individu menentukan pendapatan yang diterimalah. Contohnya, kalau kamu mahir bidang ni, so company, apa, majikan kamu tengok bagus lah dia bekerja, kemahiran dia bagus. So, makna kamu akan dapat tinggi sikit lah daripada kemahiran kamu eh. Okay, seterusnya ialah keusahawanan. Apa pula dia dengan keusahawanan ni? Ialah seorang usahawan adalah berani menanggung risiko boleh okay, menanggung risiko, berfikiran kreatif dan juga inovatif, bijak merebut peluang serta memandang ke hadapan. Ini merupakan usahawan. Okey boleh. Yang last sekali ialah keadaan ekonomi. Apa pula berkaitan dengan keadaan ekonomi? Keadaan ekonomi merupakan keadaan yang stabil menyebabkan kuasa beli masyarakat meningkatlah. Contohnya ekonomi kita stabil. So gaji kita barang murah. So dari segi kuasa beli masyarakat pun masyarakat akan meningkat. Ni keadaan ekonomi eh. Kalau ekonomi mengaruhi kuasa beli juga. Okey boleh faham? Okey so untuk minggu ni sampai di sini sajalah. yang keempat itu faktor yang mempengaruhi tingkat pendapatan individu. Okey, boleh faham pelajar. So, cikgu harap kamu faham penerangan cikgu dalam masa 15 minit. Cikgu, cikgu, cikgu harap kamu faham lah. So, selepas kamu dah melihat video yang cikgu terangkan secara detail ni, cikgu nak kamu jawab soalan dalam dalam modul yang cikgu berikan tersebut dan sebarang persoalan dan pertanyaan kamu boleh jawab uh, dalam grup WhatsApp yang telah disediakan. So, cikgu harap kamu faham dan dapat menjawab soalan yang diberikan. So, untuk kelas minggu ni sampai di sini saja. InsyaAllah kalau panjang umur kita jumpa lagi kelas berikutnya pada minggu hadapan. Sekian, terima kasih.